Hi, welcome back to my channel. Okay, hari ni aku nak makan menu baru yang keluar semalam, yang spicy chicken with apple. Dia buat burger and lepas tu dia buat apple. Aku nak rasa dia macam mana burger makan dengan apple. Okay tak? And dia ada menu baru juga, chocolate and pretzel Mcflurry and juga orange pie. Tapi aku tak order orange pie tu sebab aku tak suka orange. Okay, yang ni dia punya Mcflurry pretzel. Dia harga dia dalam RM5.99, RM6 macam tu. Dalam ni dia ada pretzel and dia ada macam coklat-coklat and ice cream vanilla. Tu dia punya pretzel banyak, dia bubur. Lepas tu ice cream vanilla and dia punya macam cokotok punya tu lah. Hot fudge punya coklat. Okay, okay, so je kita try makan dulu. Banyak kot dia bubur yang pretzel tu. Rasa. Macam biskut je. Ini memang macam before ni yang brownies tu, dia pakai vanilla ice cream. Lepas tu dia bubur brownies and dia bubur yang ice cream sundae coklat tu, ha, dia bubur yang tu. And sama juga yang ni, dia bubur benda yang sama tapi dia tukar pretzel. Macam biasa, MacD. Lepas ni yang bubur. Tak apa, malah cakap apa. Apa yang aku dapat ni memang banyak gila tu bubur pretzel tu. And pretzel tu dia memang macam crunchy. Dia tak lembek. Macam brownies tu kan dia macam chewy kan. Tapi yang ni dia punya crunchy. Dia macam biskut. Biskut pretzel yang macam tu. Macam tu. Tapi dia, kan dia macam ada jenis masin. Tapi yang ni dia tak masin. Dia okey je. Ice cream ni macam apa beli? Sana coklat tambah pretzel tu je. Aku takut besi terkeluar. Sejuk banget. Sejuk banget. Manisnya. Semanis senyuman awak. Kenapa aku gelap macam SpongeBob? Okay, next aku nak makan yang spicy chicken with apple slice. Okay, this one. Okay. Macam kita makan. Bismillahirrahmanirrahim. Okay, bentuk dia macam ni. Dia ada bun, lepas tu dia ada... Sekejap aku... close up. Okay, ni burger dia. Okay, dia ada apple. Slice, memang betul slice. Ada berapa slice je. Betul dia ada ni patty burger. Patty burger. Ayam. Spicy chicken Mcdonalds punya. Betul dia ada salad satu. Betul dia ada roti. Tu je betul ni sos dia. Okay. Eh, sikitnya. Tak apalah. So, jom kita makan dulu. Aku tak bubur sos lagi sebab nak rasa asli dia. Tapi sos dia dekat tengah je. Tak tahulah dapat rasa ke tak. Okay, ni. Burger dia. Okay, bismillahirrahmanirrahim. Bismillah. Hmm.
Pedas. Aku rasa pedas yang peti ayam tu. Lepas tu bila apa guna dia ada rasa macam apple-apple macam tu. Memang ada rasa apple lah. Nampak tak? Dia dah terkentut dah apple tu. Dia dah lari dah. Rasa dia sama macam spicy chicken McDonald's. Tapi dia tambah apple je. Dia punya sos tu aku tak rasa sangat. Dan aku nak tambah sos. Hampa boleh bayang tak makan burger dengan apple. Lepas tu apple tu hampa tambah sos. Dia macam tiba tapi tak apa. Makan je lah nak. Orang buat kita makan. Aku tak buat review, orang tanya peluk. Bila nak buat review? Masalahnya aku makan, aku yang gemuk. Hampa tengok, hampa tak gemuk. Marah. So ni, tapi tak apalah. Untuk kepuasan bersama. Eh, nak bubur fresh lah. Kalau satu set harga dia RM15.90 dalam RM16 macam tu, tak termasuk tax. Kalau ala kad dia RM13 macam tu, tak termasuk tax juga. Kalau ambil set dia ada ayam cook, spread, 100 plus apa semua tu. Dan dia ada ni yang twister yang prosperity tu. Okay. So jom kita makan. Tak boleh jadi macam tak apa lah. Tak tanya dia apa. Bismillahirrahmanirrahim. Ya, apa dia tak ada. Apa dia nak ni? Sedap. Sedap ni sebab dia macam spicy chicken McDonald's. Tapi apple dia memang sikit. Kalau hampa makan ni habis lah. Dia ada rasa spicy dia daripada patty ayam tu. And dia ada rasa black pepper sauce and mayonnaise macam tu. Kan apple dia ada 3 je kan. Lepas tu kalau hampa dah makan habis 3 apple tu habis je lah. Tak ada dalam menu baru tu. Dia jadi menu spicy chicken McDonald's. Okay. Pek hampa order spicy chicken McDonald's. Betul hampa pergi beli apple kat Maiden kat Tesco tu. Berpotong hampa bubuh dalam burger ni. Jadi menu baru. Burger ni dia ada sos dia. Dia macam bubuh macam ni cakap sos mayonis dan lada hitam. Tapi kan sos dia tu tak rasa sangat. Sebab bila pun makan apple tu memang tak ada rasa ada sos tu. Sebab rasa apple tu memang kuat. Dia dah mengaburi semua rasa sos di dalam burger ni. Macam tu. Tapi patty ni patty spicy chicken McDonald's. Bukan patty McChicken. Okay. Tapi bagi aku, aku cuba sekali je. Sebab macam tak ada special sangat pun. Rasa je. Apple dia apple merah. Lepas tu dia ada rasa macam mayonis sikit. Sebab dia bubuh mayonis. Lepas tu burger ni dia memang rasa pedas-pedas, manis-manis macam tu. Sebab manis tu daripada apple, pedas-pedas tu daripada patty McChicken tu. Spicy McChicken. Okay.
aku rasa tu je untuk video kali ni. Burger ni kalau pun nak try boleh. Good. Sebab dia sos dia tak rasa sangat. Sos dia sikit sangat. Banyak ni je. Lepas tu patty dia spicy chicken mandila. Lepas tu dia ada salad satu keping. Lepas tu dia ada apple 3 slice macam tu. Lepas tu dia bun. Habis. Tapi kalau pun nak try pun boleh try. Tapi bagi aku apple dia tu kalau pun nak makan dia memang bergerok-gerok sikit sebab dia licin kan dalam tu. Lepas tu kalau hampa dapat gigit burger dengan patty spicy chicken McDonalds tu, dia memang ada rasa pedas-pedas manis-manis macam tu. Manis tu daripada apple. Okay, kalau hampa nak try pun boleh lah try. Thank you for watching. Bye.